Okey, sekarang kita cuba tengok contoh soalan ya. Jadi contoh soalan ni ialah contoh soalan tentang kemasukan rakan kongsi baru. Okey, jadi ini ada dua orang rakan kongsi X dan Y menjalankan sebuah perkongsian dan berkongsi untung rugi dengan nisbah 3 nisbah 2. Jadi berikut adalah maklumat tentang perkongsian pada akhir tahun 2019. So, inilah aset dia yang ada. Premis kelengkapan RM12,000, ini ialah nilai buku. Ini ialah harga kos tolak susut nilai terkumpul ya. RM14,000 tolak RM2,000 susut nilai terkumpul. Nilai buku menjadi RM12,000. Dan inventory, account belum terima dan bank. Ini ialah aset dia. Dan equity pemilik dan liability ada modal dia RM30,000, XY RM20,000 dan akaun semasa dia dan akaun belum bayar. Jadi kedua-dua rakan kongsi setuju mengambil Z sebagai rakan kongsi baru. Okey, mulai 1 Januari. Jadi inilah syarat dia. Syarat dia mereka perlu nilai semula aset. Premis asal dia RM20,000, sekarang sudah dinaik nilai menjadi RM35,000 dan nilai buku kelengkapan nilai kepada RM10,000. Okey, dari RM12,000 dinilai kepada RM10,000 sudah jatuh nilai dan peruntukan hutang ragu perlu diwujudkan sebanyak 5% atas akaun belum terima. Dan muhibah, yang ini ialah aset ketara dinilai semula. Begitu juga dengan aset tak ketara, muhibah dinilai kepada RM12,000 dan disetujui akaun muhibah dikekalkan dalam buku. So, inilah nisbah baru XYZ 3, nisbah 2, nisbah 1. Then, Y perlu bawa masuk wang sebanyak RM15,000 sebagai modal dan juga sebahagian premium muhibah. Jadi RM15,000 ni sebahagian diguna sebagai modal and sebahagian diguna untuk sebagai premium muhibah. As I said, rakan kongsi lama sudah bertukar rumus run the business for perkongsian. Jadi bila kongsi baru masuk, biasanya mereka dihendaki bayar sesuatu. Okay. Sebagai ganti rugi kepada rakan kongsi yang lama. So, that is called muhibah, premium muhibah. So, apa yang perlu buat ialah kirakan berapa premium muhibah yang perlu dibayar oleh Y dan sediakan akaun penilaian semula, akaun modal rakan kongsi dan catatan jurnal untuk urus niaga di atas. Biasanya, kalau sediakan akaun, biasa tak ada catatan jurnal. Ini ialah cikgu sengaja letak untuk sebagai contoh kepada anda. Okey. Okey, inilah jawapan dia. Pertama kita perlu kira premium muhibah yang perlu dibayar oleh Y. Jadi muhibah di sini dinilai soalan kata ialah RM12,000. Jadi bila kita kira premium muhibah, inilah satu cara dia. Kita wujudkan muhibah dulu dengan nisbah kongsi lama. As I said, bila wujud ialah untungkan. Jadi tak hanya kepada rakan lama saja. Rakan baru tak boleh share the untung. So kita RM12,000. Kita 3 per 5 ialah untuk X dan 2 per 5 untuk Y. So, inilah nilai dia. Both of them, they will get this. Jadi, kemudian kita hapuskan. Bila hapus, adalah rugi kepada perkongsian, kepada rakan kongsi. Jadi, yang rugi, rakan kongsi baru kena share. Untung, dia tak boleh share. Rugi, dia boleh share. So, rugi akan ikut nisbah yang baru. 3, 2, 1. So, X akan rugi RM6,000, Y RM4,000 dan Z RM2,000. So, secara keseluruhan kita nampak X at first will get 7,200.
dan bila rugi 6,000, so overall dia masih untung 1,200. Dan Y juga sama, untung 4,800, kemudian bila hapus dia rugi 4,000, so overall dia masih untung 800. Dan Z pula untung dia tak boleh dapat, tapi rugi dia kena share. Jadi dia rugi 2,000 dan erti dia, dia kena bayar 2,000 dan 1,200 kepada X, 800 kepada Y. Okay. Inilah dia premium yang dia perlu bayar untuk dapatkan share muhibah dia. Okay. Jadi soalan juga minta sediakan akaun penilaian semula. So seperti tadi, premis sudah naik harga kan, sebab dari RM20,000 ke RM35,000. Jadi dia sudah naik sebanyak RM15,000. Kita letak di sebelah kredit. Naik itu seperti hasil. Ha, untung kan? Jadi sebelah kredit penilaian semula. So muhibah dia akan kekal dalam buku. Jadi kita debit akaun muhibah, kita kredit penilaian semula. Okay, akaun muhibah debit as asset. So credit side will be penilaian semula. Ini adalah untung atas penilaian semula aset. So, keseluruhan untung RM27,000. Tetapi at the same time, kita dapati ada aset yang turun nilai. So, didapati nilai buku kelengkapan sudah turun sebanyak RM2,000. Dari RM12,000 menjadi RM10,000. So, nilai buku. So, nilai buku yang turun. So, erti dia akan ada kaitan dengan susun nilai terkumpul lah. Okay, susun nilai terkumpul dari RM2,000 sudah tambah menjadi RM4,000. So, pertambahan susun nilai terkumpul RM2,000. So, di sini dia tak kata adanya hutang lapuk. Dia cuma kata wujudkan peruntukan hutang ragu. So, kita pun wujudkan peruntukan hutang ragu. So, 5% ialah RM3,75. Okay. So, ini berbeza dengan contoh yang tadi cikgu kata. Tadi contoh tu terus kita tolak penghutang. Anggapnya ialah hutang lapuk. Sebab that, this one dia tak kata hutang lapuk. Dia cuma kata ada yang anggaran yang tak boleh kutip. So, dia minta wujudkan PHR. Kita ikut soalan. So, yang ni rugi sebanyak RM2,375. So, untung RM27,000. Rugi RM2,375. So, overall masih untung RM24,625. So, kita bahagi lebihan ini akan dinikmati oleh rakan lama sajalah. Rakan baru tak boleh. So, ikut nisbah 3-2. Sepatutnya kena tunjuk kiraan lah, tapi cikgu tak ada tempat, cikgu tak tunjuk. In the exam, do forget, kena tunjuk. So, kena tunjuk modal X, modal Y. Okay, that is the account, account dia. Ini ialah tajuk, bukan account. So, kena ada modal. Perkataan ni kena ada. So, kita debit PS, kita pun kredit akaun modal rakan kongsi. Okay, menunjukkan ini ialah lebihan. So, catatan beregu is akaun PS, akaun modal. So, tak boleh letak sini untung atas penilaian semula. Untung atas penilaian semula bukan akaun. So, you must write the account penilaian semula. Okay, so this. Then, ini baki kena letak. Then account semasa. Account semasa, as I said, bila ada rakan kongsi baru masuk, the old perkongsian consider sudah tak ada. So we have to tutup the account semasa, pindah ke sini. So dalam soalan tadi, account semasa, account semasa yang awal ialah X ialah 1,200, Y ialah 1,000. So, we just tutup the account semasa. Account semasa kan credit side. So, when we tutup, we will debit semasa. So, credit account modal. Okay. Then, dari soalan kata dia akan bawa 15,000. So, tadi dia kena bayar 2,000 sebagai premium. So, 15,000 tolak 2,000. So, 13,000 saja sebagai modal. So, the rest, the 2,000 akan di-share. X dapat 1,200, Y dapat 800. So all this, dia bawa duit itu 15,000 ke dalam bank. So from bank, dia bagi kepada XYZ. Okay.
So we jumlahkan semua ni, this one will become the new balance for the new perkongsian. Okay, ini ialah restructure semula the account modal. Okay, jadi account semasa sudah ditutup sudah tutup anda di sini. So ini kalau soalan kadang-kadang tak minta budak tak minta buka account, dia minta buat journal. So sama ialah you imagine kalau tambah nilai buku sudah turun, jadi erti dia susut nilai, susut nilai terkumpul sudah bertambah. So bertambah 2000 credit side, and peruntukan hutang ragu juga sudah wujud. Peruntukan hutang ragu always credit side, so yang ni dia 375. So kita debit penilaian semula. Okay, kita jangan lupa kena tulis penerangan, merekod penilaian penilaian aset. So ini sebelah debit penilaian semula, jangan lupa sebelah kredit penilaian semula. So sebelah kredit ialah tambah nilai kan, the asset bertambah nilai. So yang bertambah nilai ialah muhibah, diwujudkan 15,000, dan premis telah bertambah nilai 12,000. Bertambah aset bertambah nilai, so sudah debit the asset lah. Kalau you kredit dia sudah kurang nilai, kau kena debit aset. So kalau aset debit, PS penilaian semula mesti kredit. Okay, merekod penilaian semula aset. Okay. So lepas tu kita kena rekod pindahan lebihan atas penilaian semula ke akaun modal. Okay, so debit penilaian semula, kredit akaun modal. Okay. Dia untungkan, untung modal bertambah, jadi kena kredit modal. Kalau dia rugi penilaian semula, dia terbalik. Modal pula debit. Okay. So inilah lah cara merekod the modal. Dan dia bawa masuk 15,000, dan dari 15,000, 13,000 sebagai modal, and 1,200 kepada X, 800 kepada Y. Okay. Nah, inilah tutup akaun semasa pindah ke akaun modal. Ini kena buat banyak every time the budak akan lupa tentang yang ni. Ingat setiap kali adanya kemasukan atau persaraan rakan kongsi, akaun semasa kena tutup. Okay, itu saja. Nanti akan kaji soalan 2 pula. Okey, sekarang tengok pula contoh soalan 2 berkaitan dengan persaraan rakan kongsi. So inilah soalan dia. OPQ 3 orang rakan kongsi berkongsi untung rugi 211. Okey, nah inilah maklumat tentang perkongsian, nilai aset yang dia ada, premis, kenderaan, inventory, akaun belum terima, bank. Dan ini equity pemilik dan liability. Okey. Yang ni maklumat dia. So didapati P telah membuat keputusan untuk bersara dan telah dipersetujui. Inilah dia nombor satu, premis dinilai kepada RM120,000, asalnya RM90,000, jadi sudah ada naik RM30,000. Okay, inventory dinilai RM19,000, asal dia RM25,000, jadi sudah turun nilai. Okay, nilai sudah jatuh. Then account belum terima ialah RM15,000. So telah jatuh juga sebanyak RM3,000. Jadi kalau buka penilaian semula, ini mesti sebelah kredit kerana untung, dua ni rugi mesti di sebelah debit penilaian semula. Account penilaian semula. Jadi kita tengok syarat yang kedua, muhibah dinilai pada RM30,000 dan dipersetujui akaun muhibah tidak diwujudkan, tetapi kita akan diselaraskan melalui akaun modal. Jadi artinya kita wujud dan hapuskan muhibah dalam soalan ini. So ingat, bila wujud untung, okay? Bila hapus rugi. Jadi kalau ini persaraan untung, tiga-tiga rakan kongsi akan untung. Tetapi bila hapus, yang akan besar itu tidak akan menanggung kerugian itu. Okay? Hanya
rakan kongsi yang tinggal saja akan menanggung kerugian. Okay. Ini pula maklumat yang baru, sebuah kenderaan lama kos dia RM15,000, sekarang sekarang nilai buku RM9,000. Okay. Telah diambil alih oleh P dengan nilai RM5,000. So nilai buku RM9,000, tetapi P dia ambil dengan nilai RM5,000 saja. Jadi RM9,000 tetapi kita jual kepada dia RM5,000. Erti dia perkongsian sudah rugi RM4,000. Okay. Bila kita kira, ini macam pelupusan aset. Okay. Kita bandingkan nilai buku dengan nilai kita jual. So di sini kita rugi RM4,000. Jadi RM4,000 ni patut direkod di akaun penilaian semula di sebelah debit kerana dia rugi. Okay. Then last, syarat yang last, P akan dibayar tunai RM12,000 dan baki dia yang masih kena sepatutnya bayar kepada dia, dia tak ambil, dia tinggal di dalam perkongsian sebagai pinjaman kepada perkongsian dan akan diberi faedah atau bunga 8% setahun. Okay. So anda dihendaki rekodkan urus niaga di dalam akaun yang berkenaan. Jadi akaun berkenaan ialah akaun modal, akaun muhibah, akaun penilaian semula. Biasanya tiga akaun yang pertama saja. Akaun yang kecil-kecil tak perlu buka. So nanti kita tengok jawapan. Inilah jawapan dia. Kita buka akaun penilaian semula. Seperti tadi kata, klinis sudah naik dari 90 menjadi 120,000, jadi sudah naik 30,000. Jadi dia hasil kita rekod di sebelah kredit akaun penilaian semula. Jadi inventory sudah jatuh, akaun belum terima pun sudah jatuh. Jadi kita rekod di sebelah debit akaun penilaian semula dengan nilai yang jatuh tu. Perbezaan dia, ini dia kenderaan diambil alih, nilai buku RM9,000 tetapi kita jual kepada rakan kongsi yang nak bersara ni RM5,000. So sudah rugi RM4,000. So kita letak rugi pelupusan kenderaan RM4,000. Jadi ini yang untung, ini yang rugi. Jadi secara keseluruhan ini tolak, masih lagi untung RM17,000. So RM17,000 dikira sebagai lebihan atas penilaian semula ataupun untung atas penilaian semula. Ini tajuk bukan akaun Jadi untung ini sepatutnya dinikmati oleh semua rakan kongsi termasuk yang bersara. Jadi kita kredit modal dia, kita debit penilaian semula. Jadi kita mesti tulis dengan penuh modal O, modal P, modal Q mengikut nisbah 2-1-1. Kiralah sepatut kena tunjuk jalan kerja Okay. So ini dia kita debit dan kita kredit akaun modal. Okey, dengan nilai ini. Mesti tulis penilaian semula bukannya untung atas penilaian semula. Mesti nama akaun dia. Okey. Then dikatakan juga dia akan nilai muhibah sebanyak RM30,000. So dia kata dia tak wujud akaun muhibah tetapi diselaras mengikut akaun modal. Jadi akaun modal kita selaras, artinya kita wujud dan hapuslah. Okay, seperti yang tadi cikgu tunjuk dalam contoh. So kita wujud debit akaun muhibah dengan nisbah 2-1-1. So RM30,000 daratlah nisbah dia. So O akan dapat RM15,000, P RM7,500, Q RM7,500. So kita debit akaun muhibah. Dia cikgu kata wujud ni untung kan? So aset kan? Aset debit kerana dia untung kepada rakan kongsi, kita kredit rakan kongsi. Okay? Tulis muhibah RM15,750,7500. So debit di sana, kredit di sana. Catatan berikut. Kemudian dia kata tak berwujud akaun muhibah. Jadi kita kena hapus. So kita hapus. Ingat apa yang cikgu cakap? Bila hapus itu rugi. Jadi orang yang bersara itu kita tak perlu bagi dia tanggung rugi itu. Yang rugi ni ditanggung oleh rakan kongsi yang masih ada. So yang masih ada tinggal O dan Q. Jadi mereka akan share RM30,000 yang rugi itu. So ikut nisbah 2-1. Okay. So
21 jadi O akan tanggung kerugian 20.000, Q ialah 10.000. So bila hapuskan muhibah, aset sudah tak ada lah. Jadi kita catat di sebelah kredit muhibah, tutuplah akaun muhibah, sudah tak ada aset tu. Kita kredit muhibah, debit modal. Kerana rugi kan, modal sudah kurang. So kita tulis muhibah 20.000, 10.000. O dan P saja, Q tak menanggung eh. Okay, so soalan juga kata P ni akan mengambil alih kenderaan. Oh, cikgu lupa tentang kenderaan. Okay, ada silap sikit dekat sini. Okay, because P dia ambil kenderaan kan, so sepatutnya kita kena catat dekat sini lah. Kenderaan dia ambil dengan harga RM5,000. Okey, jadi sini sudah silap. Sepatutnya kurang RM3,000 lah. So this one supposed to be kurang lagi RM5,000. So supposed to be 3,475. Oh, ni kesilapan. Minta maaf. Okey, jadi P mengambil alih kenderaan. So kenderaan akan menyebabkan erti dia sekarang hutang perkongsian kepada P kurangkan. So kena debit account modal. Jangan kredit. Kalau kredit bertambah hutang perkongsian kepada P. Tapi sekarang P yang hutang perkongsian. So debit. Okay. So kita tulis kenderaan RM5,000 kerana dia ambil dengan harga RM5,000. Okay. Yang ni. Lepas tu dia kata perkongsian akan bagi dia RM12,000. So sebelum tu kita kira berapakah patut perkongsian bayar kepada P. Campur bagi dia lebihan atas penilaian semula dengan muhibah, sepatutnya bagi dia RM51,750. Tetapi kerana P sudah ini pun sudah silap. Banyak ni kesilapan. Okey, kerana P sudah bersara, jadi dia sudah ambil kenderaan. Jadi tadi 51750 dia tak dia akan tolak 5000. Okey. Dan kemudian sepatutnya 51750 tolak 5000. Okay, you have to pay to P. Tetapi kerana setelah disetujui syarikat perkongsian hanya bayar dia RM12,000 dan yang tinggal tu sebagai pinjaman. So we don't know how much is this value. So we just total up this here 51750, then we minus 5,000 minus 12,000, then you will get this nilai. Okay. Cikgu tengok berapa nilai dia. So 51750 minus 5000 minus 12000. Ya, yeah. Okey, betul lah. Sepatutnya 34750. Ya. Yeah. Okey, inilah pinjaman. Soalan tak bagi berapa pinjaman, you kena kira macam cara ni. Okey. Kemudian dia kata pinjaman ini akan dibayar dengan bunga 8%. So yang ini tak perlu kira kerana ini baru first day pinjam. That one only dikira after 1 year. So dia letak dekat sana, soalan letak sana selalu just want to make you confused. That one just can just ignore. So untuk jangan lupa untuk O dan Q yang masih ada, they still have to add up the baki, then tolak rugi kerana hapuskan muhibah, then you will get the balance. So ini nanti mereka masih ada lah. Okay, mereka yang masih tinggal consider as new perkongsian. Okay, itu saja.